Jangan mengican. Alhamdulillah. Ui, kena nak. Nak ke? Okay guys, assalamualaikum, selamat pagi dan salam sejahtera. So hari ni adik kembali lagi dalam bahasa. So hari ni kami turun kayak fishing lagi. So hari ni agak mudah sikit lah. Hari ni ada dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ada dalam 10 biji kayak hari ni turun. Alhamdulillah, hari ni kami turun di area tengok pantai Teluk Batik. Dah lama tak dapat batik ni. Asyik main siakap je ni. Lama tak main laut. So alhamdulillah, cuaca pun elok ni, cantik. Air sekarang ni pukul 8.30. Air masih lagi surut. Surut habis ni. Air tengah surut habis. Air jari jalan pasang. So targetnya hari ni, tengoklah ni aero pesisir pantai ni ke ataupun ke belah pulau sana. Tengoklah, kalau ada masa boleh nak main kat bawah jeti sekejap. Okay. So guys, doakan kami ada strike lah. Doakan kami selamat. Oi, Paris tinggal je tu kayak lah. Okay guys, so doakan kami selamat lancar, selamat balik. Dan insyaAllah ada strike yang baik-baik untuk dikongsi bersama guys. Okay guys, so terima kasih sekali lagi kepada yang terus memberi sokongan kepada MOS channel. InsyaAllah road to 1000 subscriber. Sikit lagi. InsyaAllah kita akan ada giveaway lah. Bila dah sampai 1000 subscriber, kita akan ada giveaway. So ada giveaway nya apa dia? Okay guys, jadi sebagai menghargai sokongan anda semua sempena 1000 subscriber bagi MOS channel, MOS akan berikan hadiah ni kepada pemenang yang bertuah nanti, yang kita akan buat secara random. Satu backpack brand Duter guys, Duter Free Rider 30 liter. Free Rider 30 liter backpack, harga di pasaran ialah lebih kurang dalam RM170. So guys, terima kasih semua atas sokongan yang diberikan kepada MOS channel. So kita tunggulah siapa yang bertuah yang akan mendapat hadiah yang akan diberikan nanti. Okay guys, terima kasih semua, bye bye. Okay, so jom terlancar. So masalah bila naik ni, nak kena buang troli. So kena buat berdua lah. Alright, jom cok. Bismillahirrahmanirrahim. Jom. Set up hari ni, main set hari ni bersama dengan Luzen Gunabino City. Set Gunabino City
rate pun Iguana Velocity TE13. Kita dah jeep, nombor jeep tu, nombor jeep Iron Man. Dan lagi satu kelas ini rod solid carbon setep dipadankan dengan panak camion 305L. Okay, ini saya tak kasar sikit lah. So, ok, jom lancar. Ini seorang lagi berlakunya rosakan. Masalahnya ialah rudder controller tercabut. Okey. Maintenance kayak on board. Maintenance penting. Kita tolong dengan kawan sebenarnya. Ada apa-apa roger je. Roger je. Aku pada tulbok. Okey. Boleh mancing dah. Kan glama. First catch of the day, glama. Glama, laut glama ni. Alhamdulillah, first catch of the day. Glama. Okay, kan glama. Alhamdulillah, tanang. Oh, takut tadi. Alhamdulillah. Tak ada ribu ni. Okay. Cash of the day. Yes. Okay, cash. Cash. Okay. Second cash of the day. Tanang. Semoga hari tak ni. Boleh buat lakon eh. Tiba-tiba suruh dia ambil. Alhamdulillah. Guys, second catch of the day. Alhamdulillah. Ustaz guys. Ooh. Alhamdulillah. Alhamdulillah senangin. Alhamdulillah mana ni. Hai, sahut dekat pula. Oh, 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 oh. Alhamdulillah bersaiz. Alhamdulillah bersaiz hari ni. Wow. Alhamdulillah. Alhamdulillah senang. Oh, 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 oh. Alhamdulillah senang guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah guys, senang. Okay guys. Alhamdulillah. Jeep baik. Jeep by pinjik. Pinjik eh. Alhamdulillah. Pinjik. Jeep pin. Alhamdulillah jeep pin. Guys, senangin. Yes. Cari. Yes. Okay guys. Okay guys. Okey, geruk-geruk. Alhamdulillah. Geruk-geruk ada juga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ada geruk-geruk gini. Small geruk. Alhamdulillah. Jeep pin lagi. Guys, third catch of the day. Lama tadi tak kira. Apa apa? Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Good size. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kapu guys. Good size. Yes. Oh, tadi dia nak masuk lubang lah ni. Alhamdulillah. Ada manis-manis.
Alhamdulillah. Oh, good size. Oh, good size, guys. Alhamdulillah. Yeah. Yeah. Oh, ada, Joe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay. Kita hot, guys. Alhamdulillah. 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 Good size. Oh, alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh. Ha. Alhamdulillah. Macam-macam ada ini, guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Good cash off. Good cash, good cash. Depan ni je sepuk. Alhamdulillah. Okay, jom. First drop kat sini. Alhamdulillah. Oh, good size. Yes. Yes. Oh, lucu. Aduh, lucu. Lucu. Aduh. Macam JT je ni. Tapi ke JT ni, yang saja jenis hak ni. Oh, lucu. Kasai. Wah, cari lagi, cari lagi, cari lagi. Ambil, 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 ambil. Okey, dah ambil. Dia ambil balik. Ah, ni ni saya lain ni. Dah ambil balik. Ya. Yes. Alah, kapu. Kapu. Kapu, guys, ingat kerja lambat tadi. Tak apa, tak apalah. Kapu, guys. Dia kecil je ni. Apa? Cik lah. Apa? Cik. Ya. Cik, ayah push on. Nice size. Nice size. Nice size. Nice size. Apa dia? Kapu ke? Dia kapu ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah, good size. Good size, alhamdulillah.
mengecan, mengecan, jangan mengecan. Mengecan. Alhamdulillah. Ui, tu je nak. Nak ke? Alhamdulillah. Ya. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah dia ada kat tiang tu. Kapo. Waron, waron. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, double solid hook. Wah hati. Huh. Guys, borong guys. Hey. Apa? Wah. Ya. Double solid. Double solid hook. Jeep by nombor jeep eh. Alhamdulillah. Menjadi nombor jeep ini. Nombor jeep. Finish. Yes. Oh, rasa tadi yang lucu ni pun kapu juga. Oh, solid hook. Alhamdulillah, solid hook. Okay guys, alhamdulillah selamat sampai dah. So yang dah sampai 1 2 3 4 5 6 7. 7 kayak sampai dah. So lagi rasanya ada 1 2 3 4 biji lagi kayak. 5. 5 biji kayak lagi kat atas air on the way balik lah. So ini alhamdulillah ada hasil. So kita tengok hasil. Hasil Ipin. Hasil Ipin. Hari ni Ipin pergi cari. Ipin hari ni pergi tempat lain. So tengok dia punya hasil ni. Wah, jauh tu. Jarul. Gerut-gerut. Oh, jarul lagi besar dia gerut-gerut. Oh. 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 Oh, jarul. So. Rapu dia. Oh. Jarul so. Alik. Awak tu. Ini ada GT. Jom tengok. Arik punya GT. Oh, GT dengan boron. Ni. Bok. Kenapa cross? Boron champion hari ni. Champion ni hari ni. Weh. GT lagi. Aduh duh duh duh. Apa? GT. GT. Boron. Dalam boron. Oh, hari ni first time turun. First time turun. Siang kuning. First time turun. Turun pagi ni. Apa? Bang je dah. Ini macam kebo hybrid je. Adalah, boleh lah buat lauk. Boleh lah. Macam hybrid je. Ha. Kenapa hybrid hybrid sesat sini? Ini boran, boran, boran. Hybrid dia ada warna kuning sikit lain. Wah. Wah. Azri, Azri je dah. Azri je dah. Alay. Alay cik.
Jaru. Jaru sumbat. Malam okey lah. Ya. Tengok okay, Asyik ada kat deh. Ya, Asyik mesti ada. Asyik mesti ada. Oh. Asyik dapat GT. Alhamdulillah terbaik semua. Terbaik, terbaik. Terbaik semua. So, hasil kita hari ni guys. Alhamdulillah. Tak ada dapat borong besar pun. Alhamdulillah dapat baby borong pun boleh lah. Dapat baby borong. Aduh, beratnya tong ni. Hasil gini. Terus, talang. Kalau sedepa tu, kena buang lah. Kalau besar guna main tu. Eh, bila masa ada sedepa, gerong? Sak potong. Air kat tu kan baru. Yang tu kira lawa lagi lah tu. Sedepa, dua budak gerupa. Haa, geruk-geruk. Yang ketiga dia dapat senangin. Lepas tu dia dapat pula kapu. Oh, hidup lagi kapu ni. Harmek, bapak. Kapu. Nama harmek, bapak. Buang-buang, nama harmek. Nama harmek, buang. Ya, naha. Adik. Nama harmek, solat. Janggung. Oh. Alhamdulillah, last kali dia bagi baby boron. Dia bagi baby boron juga. Puh. Ah, itu je hasil gini. Alhamdulillah. Ini je hasil gini. Tapi, oi, ini memang champion ini. Ini champion. Ini memang champion. Hari tu kau ini terus kena racun. Dengan boron ni. Oh, ni boron yang awak terlepas hari. So, okay guys. Kita tak ada. Alhamdulillah, itu saja hari ni. Terima kasih kerana sudi dan terus bersama Mohsen. InsyaAllah kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Dalam tweet akan datang. Jangan lupa like, share dan subscribe. Okay guys, jumpa lagi. Bye-bye.